Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Hari ini saya nak ajarkan dekat anda semua menjahit seluar tidur kanak-kanak. Alright? Okay, hari ini kita nak buat pola seluar kanak-kanak berumur 0 hingga 1 tahun. Okay, mudah sangat pola ni. So, jom kita mulakan. So, ini umur untuk kanak 1 tahun. Saya cuba buat terbalik ni. Nampak tak? 0 hingga 1 tahun. Ni saya buat terbalik ni. Okay. So, pinggang dia berapa? Pinggang untuk budak 0 tahun ni, kita buat standard 14. Saya tak tahu lah. Kalau ukuran anak anda, anda kena ukur ya. So, cawat dia adalah 15. Betul tak? Saya buat terbalik ni. Cawat dia 15. Okay. So, punggung dia kat sini eh. Punggung dia adalah 20. 20. Okay. Pinggang dia 14. Punggung dia 20. Cawat dia 15. Labuh seluar dia 14. 14. Tengok. Multitasking boleh buat terbalik-terbalik. Bukaan kaki dia 10. Okay. Terbalik. Betul eh? Ni. Cuba buat macam saya buat ni. Okey, saya boleh mula ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan buat garisan mendatar dan lurus ke bawah ya. Kita guna pembaris. Alhamdulillah, pembaris jam terbang dah sampai pun. Kita guna pembaris ni mudah aja. Kalau anda tak ada pembaris ni, anda boleh guna pembaris sendiri. Okey? Ini saya guna pembaris ni mudah je. Tak payah pakai banyak-banyak pembaris. Okey, jom kita gariskan. Lurus-lurus. Okey, seterusnya. Seterusnya, daripada atas. Turun ke bawah. Cawat bahagikan dengan 2. Ini lain sikit eh. Ni kita nak buat cara mudah je untuk kanak-kanak. Cawat bahagi 2. Cawat dia ada 15. 15 bahagikan dengan 2 dapat berapa? 15 ni bahagikan dengan 2 macam ni. 15 bahagikan dengan 2. Macam ni. So, dapat berapa? 7. 7.5. Okey, letak sini. 7.5 turun. Mudah ya. Ni kanak-kanak. 7.5. Lepas dah turun sini, kita terus buat labuh dia. Kita dah turunkan cawat, kita buat labuh seluar dia. Okey, so berapa labuh seluar dia? Mari kita kira. Labuh dia adalah 14 inci. Daripada atas, turunkan 14 inci. Okey, daripada atas, turunkan 14 inci di sini. Okey, sini pun sama 14 inci. Okey. Siapa yang faham, boleh komen faham. Ya. Okey, luruskan. Buat garisan ni dulu. Okay, so ini adalah dia punya bahagian pinggang, bahagian punggung. So ini bahagian punggung eh. Ini bahagian labuh. Pendek je untuk 1 tahun ni. Alright, okay, so daripada sini ke sini, kita akan buat punggung bahagi dengan 4. Punggung bahagikan dengan 4. Punggung dia sini adalah 20 inci. Okay, so punggung bagi 4 adalah 20. Letak tali tape macam ni. Lipat sekali dan lipat lagi sekali. Okay. So, dah akan dapat 5 inci dekat sini. Okay. Ini suar-suar macam kat suar bodoh-bodoh lah. Bodoh sikit lah. Bodoh tapi pandai. Okay. Dia bila pakai tu selesa lah budak tu. Yeah? Okay, so punggung bahagi dengan 4, tambahkan 1 inci setengah ni untuk dia punya kelonggaran. Sebab dia ada pampers dia semua kan. Ada pampers dia. Berapa inci? 1 inci setengah. Okay, bila dah buat 1 inci setengah kat sini, gariskan ke atas. Seterusnya, kita akan pergi ke bahagian cawat pula sini. Kita akan lebihkan sikit. Faham tak dekat situ?
kita dah buat sini punggung bahagikan dengan 4, tambahkan 1.5. Itu adalah kelonggaran 1 inci. Setengah tu basi. Okey, tapi tu nanti dulu, nanti saya anda keliru kat situ. Tambahkan daripada punggung bahagi 4, tambahkan 1.5. Okey. Kemudian daripada sini kita tambahkan lagi 1.5. Oh. Okey. Okay? Actually yang ni cara lebih tepat daripada saya ajar kemarin. Oh ya. Yeah. Dulu. Saya ada tekak daripada seluar aje. Tapi tak cantik sangatlah. Yang ni lagi bagus. Insya-Allah. Ini lagi bagus insya-Allah. Okey, kedepankan 1.5. Okey, sudah, kita dah keluarkan 1.5. Kita naikkan pula 1.5. Kita naikkan dekat atas 1.5 juga. Okey, 1.5 boleh, 2 inci pun boleh. Sebab apa? Kita nak buat bentuk sahaja dekat sini. Okey, so saya buat lengkuk kat sini. Saya pakai pembaris ni. Sekejap eh. Saya tolak sikit. Saya buat lengkuk pakai pembaris ni. Okey. So anda dah dapat ya. Anda dah dapat bahagian atas. Bahagian atas kita dah dapat. Jom kita teruskan. Okey, so untuk bawah ni kita akan buat bukaan kaki dia. Bukaan kaki dia adalah 10 inci. 10 inci sini. Okey, jadi bawah ni 10 inci kita bahagikan dengan 2. Okey, bahagikan dengan 2. So, dapat 5. Kemudian kita tambahkan dengan setengah. Okey, tambahkan setengah ni apa ni untuk basi dia. Begitu ya. 10 inci tambahkan setengah. Baik, terima kasih. Hai, seronok kan kalau ada pola? Tinggal tekak, siap basi, siap kelonggaran, terus gunting dan jahit. Ha, kalau anda berminat nak dapatkan pola daripada kami, terus klik link dekat description dekat bawah ni. Nanti tim kami akan bantu anda dapatkan pola yang anda nak. Jom kita dapatkan sekarang.